Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua pelajar yang cikgu sayang. Khususnya pelajar-pelajar tingkatan 1. Okey, jom cikgu bantu dalam siri 1 persamaan linear kaedah penggantian. Jom. Okey, macam mana nak buat ni? Kaedah penggantian tu sendiri macam mana? Okey, macam mana nak buat kaedah penggantian? Kita kena tahu ini ialah persamaan 1. Dan ini ialah persamaan 2. Okey, kaedah penggantian. Kita kena bina persamaan ketiga. Untuk bina persamaan ketiga ni, kita ambillah daripada persamaan 1 atau 2 yang mudahlah. Yang cikgu nampak ialah dia huruf. Dia tak ada nombor, dia huruf je. Kalau sini 2x dia ada nombor, dia ada huruf. Yang ni y. Dia tak ada nombor. Sebenarnya ada 1 tapi dia tak tulis, tak apalah. Yang ni 5x, yang ni tolak 2x, susah. Yang paling senang ialah ini, persamaan 1 ni. Sebab y ni kita panggil dia single. Jadi y sama dengan 1. 2x ni tambahkan, kita pindah ke kanan, dia akan jadi tolak. Tolak 2x. Dapatlah persamaan 3. Persamaan 3 ni daripada persamaan 1. Okey. Boleh. Okey, seterusnya kita masukkan, tulis yang tu, masukkan. Okey. Persamaan 3 ke dalam persamaan 2. Kenapa 3 masuk dalam 2? Kenapa tak masuk dalam 1? 1 tak boleh sebab 3 ni dia daripada 1. Tak boleh. Okey, sekarang masukkanlah. Okey, 5x tolak 2y. Okey, kita tahu y itu apa? Kita tahu y. Inilah y yang kotak ni. Jadi y dekat sini 2y, y tu kita tukar jadi 1 tolak 2x. Boleh. Inilah yang kita tukar ni. Jadi ni. Yalah, dia cakap y sama dengan ini kan. Kita tukar je lah. Dan kita sambunglah sama dengan tolak 29. Okay, seterusnya, yang ni kita salin balik. 5x. Okey, yang ni kita darab macam ni. Kita buka kurungan. Nah, dia jadi tolak 2 lah. 2 darab 1, tolak 2. Darab ni pula. Tapi dia tolak-tolak, dia akan jadi tambah. Okey, tolak-tolak akan jadi tambah. Tambah 4x. 2 darab 2, 4 lah. Sama dengan tolak 29. Okey, sekarang kita permudahkanlah. Buat macam persamaan linear tu yang sebelum-sebelum ni. 5 tambah 4, 9. 9x. Sama dengan tolak 29. Okay, yang ni, kita pindahlah ke sini. Tolak akan jadi tambah. Tambah 2. Macam tu. Jadi 9x sama dengan tolak 29 tambah 2, jadi tolak 27. Boleh? 9x, maksudnya 9 darab x. Maksudnya 9, jadi kat sini ada darab. Darab, pindah ke kanan, dia akan jadi bahagilah. X sama dengan tolak 27 bahagi 9. Jadi x sama dengan, okey, ni tambah . Tolak tambah dia akan jadi tolak 27 bahagi 9. Berapa? 27 bahagi 9. Berapa? 3 kan? Tolak 3.
Okey, nah kita dah dapatlah x sama dengan tolak 3 tu. Tolak tambah tolak 27 bagi 9 3. Okey, seterusnya masukkan ya, kita tunjuk satu-satu lah. Masukkan x sama dengan negatif 3 ke dalam persamaan 3. Ha, ni bulat 3 ni, maksudnya bulat ni persamaan. Persamaan 3. Okey, persamaan 3 ialah y sama dengan 1 tolak 2x. Betul tak? Ha. Okey, jadi y sama dengan 1 tolak 2x, kita tahu negatif 3. Jadi y sama dengan 1. Ha. Ini darab kan? Tolak-tolak. Okey, tolak-tolak jadi tambah. Tambah 2 tolak 3, 6. Jadi y sama dengan 7. Boleh? Ha. Jadi kesimpulannya pelajar. Kesimpulannya ialah x sama dengan tolak 3 dan y sama dengan 7. Okey, boleh tak? Saya harap pelajar boleh ya. Okey pelajar, selamat belajar. Jumpa lagi. Terima kasih.